Hai, assalamualaikum guys. Sekarang kita bersama Kak Z. Bombastic side eye. Adik. Ini adik yang selalu tujuh-tujuh orang kan? Betul. Ya Allah, sihat ke? Alhamdulillah sihat Kak. Alhamdulillah sihat. Mantap. Saya biasa. Jumpa-jumpa kau nak terjah tembok ngaji. Yeah, boleh eh? RM50 tak? Kenapa tak dapat? Kau baca Kak Z sambung. InsyaAllah, insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitab la raiba fihi. Masya-Allah. Kiri macam mana? Pakai kiri tak ustaz kau boleh? Hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ssalata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik وَبِالْآخِرَتِهُمْ يُوْقِنُونَ صَدَقَ اللَّهُ Terbaiklah. Masya Allah. Mantai. Alhamdulillah. Sekarang kau dekat Mopi AQ Setiawangsa. Terjumpa seorang yang famous. Assalamualaikum. Oh. Kita bersama Abang Ashraf Muslim. Ni saya kenal eh. Tiba-tiba terkejar. Ini terjumpa ni. Terjumpa tu lah. Rezeki. Dekat ngopi. Mestilah kena tembok ngaji betul lah. Kita orang tengah borak benda besar ni. Projek besar ni. Tunggu jap. Projek tunggu jap. Okey boleh. Sambung Al-Quran. Okey boleh. Kalau apa nak sambung kita cuba belanja. Okey masak. Ah okey. Masak ni. Kalau tak dapat jawab tak apa. Tak apa. Kita bagi setengah je lah kopi tu. Okey. Ya tolong eh. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Qul innamal 'indu innallahi wa innama ana nazirum mubin. فَلَمَّا رَأَوْا زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنتُم بِهِ تَدَّعُونَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُبِينٌ فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم Sadaqallahul Azim. Tak apalah. Kopi satu. Kopi satu. Ega, kopi, Ega. Sadaqallahul Azim. Dia lari. Terima kasih, bang. Ya Allah. Ini saya belanja, abang. Ini apa ni? Air kopi apa ni? Vanilla. Supreme Vanilla. So? Yang abang order tu, kita bagi juga. Ngopi. Okay, guys. Sekarang kau dekat KLCC. Ada satu Korea International Indonesia. Yo, let's go. Kita bersama Miftah Farid. Tahu nama apa? Nampak? Oh, nak buat apa ni? Tebuk ngaji boleh? Oh, boleh. Nama? Oh, nama Muhammad Miftah Farid Mukmin from Jakarta, Indonesia. From Jakarta. Okey. Sambung ayat Quran eh. Okey. Too easy. Silakan. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Innalil muttaqina mafaza. Innalil متقين مفازا حدائق
Lagi. Inna lil muttaqin mafazan hadaiq wa a'naba wa kawa'iba atraba wa kasadiqa. Masya Allah. Kalau di Indonesia berapa juta kena bagi? Okeylah, okay. Cukup Allah bagi. Okey, sukses. Thank you. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. مَاشَاءَ اللَّهُ أَمَّا وِدَانِي guys. Thank you. Okay, hi, assalamualaikum guys. Hari ni aku nak tebuk seorang legenda, selebriti. Jom. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Kita bersama abang Karl Shafi. Yeah. Assalamualaikum. Sihat? Alhamdulillah sihat. Salam sikit. Alhamdulillah. Aku pun sihat kak. Okay. Tak cerita banyak. Ha, apa dia? Tebuk ngaji aku boleh. Aku tahu kalau dia datang ni nak benda-benda orang ni kan. Kau nak tebuk aku suruh apa? Simple je bang. Simple eh? Okay. Boleh? Risau dia punya simple ni. Dia punya simple ni lain macam. Cuba. Suruh apa? Cubalah. Saya okay. Try. Cuba. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zallazi yasfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Masya-Allah. Subhanallahu. Power kan? Eh? Allahu akbar. Aku ni nampak berpeluh-peluh dah keluar ni. Risau takut salah surah kan. Okey. Ha. Apa cerita ni? Kereta conconteng ni. Ada apa? Conconteng ni. Ha. Kita nak bagi tahu pada 20 hari bulan 8 2023 okay. Kita ada buat fashion show event dekat Sepang International Circuit. It's gonna be our first ever fashion show dekat Sepang dan juga memang first time Sepang ada fashion show yang buat dekat atas racetrack. So kita nak ajaklah sesiapa yang ada dekat luar sana yang tengok video ni bolehlah datang kan ramai-ramai. Mantap, jom ramai. Minggu depan. Ya, yeah, betul-betul hari Ahad bermula jam 12:30 hari sampai lah pukul 10 malam. Fashion show akan bermula jam 8:30 malam. Baik. Lepas Isyak. InsyaAllah. InsyaAllah. Thank you bang. Waalaikumsalam. Terima kasih. Allah. Assalamualaikum guys. So sekarang Kowi dekat Box FZHD. Kowi ada terjumpa seorang artis yang agak famous ya. Sekarang jom. Assalamualaikum. Dan tak seharusnya aku. Sehat dah. Bersama Sufian Suhaimi guys. Ya, yeah. Kowi kan? Kowi. Sehat dah. So di kacau eh. Ni nak apa ni? Tengah minum-minum. Okay. Macam dah tahu je. Okay, nak tebus sikit macam biasa. Okay. Yeah, cuba simple lah. Simple-simple lah. InsyaAllah. Dan tak seharusnya. What?
Oh, ini tak ada amal sembilan. Gerak. Okay. Ya Allah, tengok ni. Allah. Gerak. Itu teaser. Okay, cuba ya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان innahu lakum aduwwum mubin. Masya-Allah. Terbaik ni. Zain kita ketau. Betul dah. Eh, thank you dah. Jadi kacang. Oi guys. Guys, sekarang kita bersama. Wani Hasrita. Okay, kita nak tebuk Wani Hasrita. Cuba sambung eh, boleh? Insya-Allah dicuba, insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سمبوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Tapi sambung. Masya Allah. Berbaik. Ya Allah, tajwid dia minta maaf saya. Masya Allah. Terima kasih. Hai, assalamualaikum guys. So kita bersama Syafiqan. Alhamdulillah, selamat puasa. Untuk Syafiqan, untuk pengetahuan Okay. Kalau ada COVID, mesti kena tebuk. Kita mengaji. Oh, ya ke? So, sebenarnya bulan puasa ni, tolong ajar saya. Okay, kau baca satu ayat. Okay. Kita sambung, boleh? Boleh. Cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Lailatul Qadri khairum min alf syahr. Masya Allah, terbaik. Terima kasih. Bantu oi. Guys, kita bersama Afiq Syazwan. Kita tebuk sikit boleh eh? Okey. NG. Boleh? Boleh. Boleh, try. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Masya Allah, sedap eh. Thank you. Okay, boleh try. Sama ayat Quran dapat RM50. Let's go. Lala puat. Many months later. Ush, bukan fawas tu. Ya Rabbi, bas maksudak kushli hukmak ya Rabbi. Serius ah? Boleh try ke? Boleh! Bukan fawas? Ya kan? Jangan dah. Okay. Kalau bukan fawas, ambil.
Fukan yang ni. Saya jangan macam tu. Habis tu. Ni memang kau bukan pendapat punya ni. Aduh. Boleh. Cuba ni. Nak cuba ke? Saya sangat memerlukan RM50. Saya perlukan. Perlukan. Okey lah, try lah. Okey. Okey, jangan. Jangan susah sangat bang. Dengar cerita baru balik imam eh. Tak bang. Orang lain tu bang. Kasih susah sikit eh. Senang sikit bang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى أفرأيت الذي مكان أوى نا كلو Akhir juzuk, akhir surah. It was at this moment that he knew. Woi. Ah. Hajar tu salah ni. Kulum terabis tu. Eh, betul tak nampak ni? Ya. Yeah. Juzuk pun tak boleh beritahu eh? Alih. Tak boleh. Kalau bagi tahu juzuk terus tak tahu. Ya. Yeah. Okey. Eh, juzuk apa ni? Abang aku bagi susah abang. Ini sangat susah ni. Bismillahirrahmanirrahim. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون ما شاء الله صدق قاسم aku nak tebuk kau pula, kau ajar tu soalan dia. Soalan dia kau ajar. Jadi betul eh, ambil. Betul? Dah eh? Nah. Sebabkan fakal puas 100 eh. Jangan. Aku nak tebuk kau pula. Kau ajar tu soalan dia. Saya try aku. Mampus aku. Okay, ni kalau kau dapat aku bagi. Okay. Aku nak tebuk kau pula. Oh no! Boleh ke? Boleh. Try. Aku pula terfikir. Akhir juzuk. Akhir surah. Nampak? Style tak style? Style sangat tu. Okay. Saya try aku. Mampus aku. Ni kalau kau dapat aku bagi balik. Aku bagi balik. Kalau aku dapat aku bagi balik. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nak senang susah. Ikat ka. Ha? Tak susah sangat. Medium. خُشَّعًا أَبْصَارُهُمْ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنْتَشِرٌ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. صدق الله العظيم. تانية. يا حبيب. Okay guys, sekarang kita dekat ABBPH. Nak tebuk Abang Jah. Abis Jah. Jenye te Raimon ha sekut mon try rak kulong ku ada pempeng ha kini. Yo, ngaji sikit leh. Tebuk. Eh, ya. Enggak ngaji ke? Ngaji. Padu ai. Ngaji kau. Ngaji Quran. Oh, boleh. Ya Abeja ni bukan kata power tapi boleh lah suruh tu banyak lah banyak juzuk. Cuma suruh gapo tak apa ingat semua ni ha. Try. Ha, boleh. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان
Asy-syamsu wal qamaru bihusban wan-najmu wasy-syajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. Masya Allah. Mizan. Ui. Wah, betul ke? Masya Allah, betul. Betul ke? Ya Allah, pakcik. Boleh, betul, boleh. Betul, betul kan? Betul, betul. Nak ni? Nak ke sini? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pergi yang kedua. Ryan. Ryan Bakery. Siap. Yo. Ha, macam mana? Okey tadi. Macam mana apa tu? Menang tak menang? Samalah kita. Tahun depan lah kita cuba lagi. InsyaAllah tahun depan lah kita cuba. Okay, sambung. Macam biasa kalau aku mesti kena baca sikit. Sikit lah. Weh, suruh apa? Sangat easy. Ini paling easy lah. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas allazi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Masya-Allah. Boleh pergi tak? Boleh pergi. Boleh kalau pergi. Masya ni baca tahun depan menang. Okey, baik. Thank you dah. Kita akan tanya. Samsung ah, Ila. Samsung ah. Samsung ah. Jom. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Macam mana tadi menang ke tak menang? Sahabat saya menang. Sahabat kita menang. Kita cuba. Baik. Tahun depan insyaAllah. InsyaAllah. Okay. Rezeki kat tempat lain insyaAllah. Rezeki kat tempat lain. Yeah. Kita tahu. Betul. Okay. Okay. Let's go. Yeah. Sambung ayat Quran. Boleh. Okay. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Inna lil muttaqina mafaza. Hada'ika wa'anaba. وكوائب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات وما في الأرض رب السماوات والأرض أرضي وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. يا ده.